Halo, ini dia anaknya Miki, udah besar-besar. Tuh ada tupai, tupai. Sumpah lucu. Ini ada telon, ini kaliko. Ini ada kayak bulunya kayak iteng. Ini juga kayak iteng. Ini kayak ibu gaga. Tuh. Lucu. Lucu. Terus saya sabulan tacan mah. Si Boyen ti payunnya mah. Ini lucu. Itu mamah Miki tuh. Mik, namu telah nyorok na Mik. Tuh, Miki. Tupai. Ikel. Tuh. Ini lagi dibersihin dulu kolong mejanya. Ini ditaruh di kolong meja, tadinya di lemari, dalam lemari, dipindahin sama Miki ke kolong meja TV. Tuh pada belek-belek, nggak keurus. Lucu. Ini yang paling gendot nih. Ini yang paling gendot. Gendot. Ya ampun. Ya lucu. Ini ya Allah. Gemes. Ini yang paling gendot, yang paling berat ini tuh. Lucu tuh. Tuh. Bulunya itu meringkel, terus kakinya cuman sampai di sini. Tuh ininya ada, ya ampun lucu. Tuh, ini dia. Ya ampun lucu banget, ya Allah. Lucu. Sampai jumpa di vlog kucing kampung selanjutnya.